Assalamualaikum. Bertemu lagi kita di YouTube channel Masak Apa Bosku. Untuk video kali ini, atas request penonton, saya nak kongsikan resepi masakan ayam yang sangat sedap, iaitu Ayam Masak Kuzi. Sangat sedap jika dimakan bersama nasi minyak, nasi beryani, nasi tomato, atau kalau makan dengan nasi putih saja pun dah sedap. Dan lebih istimewa lagi, saya akan ajarkan cara nak buat rempah dan pes masak kuzi sendiri. Jadi, buat anda yang tak jumpa rempah kuzi di tempat anda, boleh cuba resepi ni. Baiklah, tanpa berlengah lagi, jom kita ke dapur. Antara bahan yang diperlukan adalah 500 gram daging ayam. Kalau ada hati, pedal dan jantung ayam, boleh masukkan sekali nanti ya. Setengah biji bawang besar, 5 biji bawang merah, setengah inci halia, 3 ulas bawang putih, setengah inci lengkuas, setengah sudu besar lada hitam, 1 sudu besar biji ketumbar, setengah sudu besar jintan manis, 2 biji buah keras, setengah sudu besar jintan putih, 2 biji buah pelaga, setengah batang kulit kayu manis, 3 kuntum cengkeh, 2 kuntum bunga lawang. Dan yang terakhir adalah 10 tangkai cili kering yang telah direndam dan dibuang biji. Baiklah, mula-mula gaulkan daging ayam dengan 1 sudu kecil serbuk kunyit dan garam secukup rasa. Kemudian, goreng daging ayam sehingga separuh masak. Bila dah siap, angkat dan toskan. Kemudian, ketepikan sebentar. Seterusnya, kisarkan sehingga lumat ke semua bahan selebihnya. Kemudian, panaskan 3 sudu besar minyak masak beserta 3 sudu besar minyak sapi. Bila minyak dah panas, tumiskan bahan yang telah dikisar tadi sehingga naik minyak. Bila dah naik minyak, masukkan secawan bawang goreng yang telah ditumbuk, segenggam hirisan kacang almond, segenggam kismis, 2 sudu besar tomato puri dan setengah tin susu cair. Gaulkan sehingga rata. Seterusnya, masukkan daging ayam yang telah kita goreng tadi. Gaul rata dan kecilkan api. Kemudian, tutup periuk dan biarkan sehingga daging ayam masak sepenuhnya. Bila ayam dah masak, boleh letakkan garam dan gula secukup rasa. Gaul rata, kemudian boleh matikan api sebelum dihidangkan.
Ayam Masak Kuzi sedia untuk dihidangkan. Dah ada resepi ni, nanti bila-bila masa je boleh buat walau tak ada rempah kuzi. Mudah je bukan? Semoga perkongsian resepi pada kali ini dapat memberikan manfaat kepada semua. Jangan lupa untuk subscribe, like dan share agar lebih ramai lagi dapat berkongsi ilmu yang telah diberikan. Jangan lupa juga untuk tekan tombol loceng agar anda tidak terlepas video-video lain di masa hadapan. Untuk sebarang cadangan atau pertanyaan, boleh ditinggalkan di ruangan komen. Semoga kita berjumpa lagi di video akan datang. Don't forget to subscribe.